Untuk saya mengumumkan bahawa seorang bekas pemimpin utama UMNO yang telah meninggalkan kita selama ini kini telah mengambil keputusan untuk kembali ke pangkuan UMNO. Beliau amat menyedari bahawa perjuangan Parti Pembangkang khususnya PKR amat sia-sia sahaja dan sangat bertentangan dengan jiwa dan semangat yang ada pada beliau. Dan sebab itulah Allah telah membuka hatinya untuk kembali semula menuntut UMNO. Pemimpin tersebut adalah yang berbahagia Tan Sri Mohamad Taib, bekas Naib Presiden UMNO dan pemimpin tertinggi UMNO dan kerajaan. Dan saya yakin percaya penyertaan semula Tan Sri Mohamad Taib akan mengukuhkan UMNO. Dan Tan Sri Mohamad Taib berikrar untuk berjuang bersama-sama bagi menjamin kejayaan Parti UMNO dan Barisan Nasional. Saya dengan sukacitanya menjemput Tan Sri Mohamad Taib untuk menyatakan sepatah dua kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya membuat keputusan untuk kembali semula kepada UMNO setelah lima tahun meninggalkan parti ini. Saya setelah melihat keadaan di sebelah sana, saya berasa bahawa perjalanan saya sia-sia sebenarnya. Saya lihat dalam mesyuarat, terutama mesyuarat parti yang saya hadiri, tidak pernah ada dibincangkan mengenai agenda lain. Tidak ada dibincangkan bila hilang perjuangan melayu, maknanya akan hilang perjuangan agama sendiri. Itu saya berpendapat bahawa kita tak ada jalan lain selain daripada parti UMNO yang akan situasi memperjuangkan kepentingan orang melayu. Dan itulah satu daripada minat saya sebenarnya berjuang untuk memajukan bangsa Melayu. Itu saya mengucapkan banyak terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Melayu Perdana Menteri dan Presiden Parti yang sudi menerima saya kembali kepada UMNO. Saya berjanji selepas ini saya akan sama-sama dengan pemimpin-pemimpin parti, pertamanya di negeri Selangor, tak ada soalan eh? Okay. Mungkin lepas ni Tan Sri ada menyatakan asap untuk membantu Selangor. Yeah. Ada jawatan yang penting untuk kita akan bincang dulu. Kita yang pertama sekali kita nak Tan Sri Mohamad Taib masuk. Dia masuk dengan penuh ikhlasan, tanpa apa-apa tuntutan pada kita. Ini kerana kesedaran perjuangan saja. Tak ada soal jawatan, tak ada soal apa-apa. Kita mesti bermula daripada nawaitu niatnya yang ikhlas semata-mata kerana perjuangan.